Baik, dalam pada itu, Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata peguamnya telah menghantar surat menggesa timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan, supaya memohon maaf kerana menfitnah warisan. Saya minta supaya dia minta maaf. Jangan sebut rakyat Malaysia macam begitu. Kita membina negara. Saya minta peguam saya tengok video yang dikeluarkan. Nak raya undi pun janganlah buat seumpama itu. Beliau menyatakan demikian dalam majlis sambutan Christmas dan Tahun Baru 2020 di Pusat Daerah Mengundi Simpangan, Batu 14, Kimanis. Sementara itu, Naib Presiden Warisan yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Dato' Peter Anthony, ketika berucap dalam majlis sama, memberi jaminan bahawa isu PSS tidak akan menjejaskan status masyarakat Kadazan Dusun dan Burut di negeri ini.